A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jumdahu wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alallahi tawakkalna, rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Alallahi tawakkalna, rabbana la taj'alna fitnatan liqaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Nah, banyak kita memanjatkan kesyukuran kita terhadap hadirat Allah SWT yang mana dengan lipah kurnia boleh kita bersama-sama berkumpul di dalam satu tempat yang mulia, iaitu masjid. Masjid tempat yang mulia, khairul biqa masajiduha, semolek-molek tempat duduk ialah masjid. Kita boleh duduk dalam masjid. Kalau itu kita tidak lupa kepada nayak kita yang usaha dengan tubuh rumah dia boleh mengada buihkan satu juzuk modal untuk kita menyambutkan maulidin, dan kepada baba soleh kita boleh bersama dalam majlis ni, dan kepada para imam khatib bila dan semua yang bersakut paut dengan nak mengada majlis ni bukan satu benda yang mudah juga. Kali itu di dalam benda yang payah kita boleh buat, nak buat lagu ni kita kena banyak bersyukur dengan Tuhan. Dan kita kena banyak juga terima kasih kepada rakyat. Karena Nabi kata siapa tidak terima kasih kepada manusia, maka tidak terima kasih kepada Allah. Dan ayat kita ni salah seorang daripada ayat Tok Lebal panggil. Habis itu kita kena pisah. We ada orang kaki tangi kerajaan ni, baik Tok Meni, baik Tok Nebel, baik Nayak, baik Ceroboh, orang Tok Lebal. Karena ia tidak salah dalam kod mai hak Rattamanung, hak kerajaan tulis dia. Tak gitu kan? Kita pilih Tok Lebal. Tok Lebal dia kali-kali hidupkan sejik. Tak gitu kan? Salah satu daripada nak berjaya di dalam kampung kita, ketua-ketua serumur tu mari duduk masjid. Contoh tengok Rasulullah. Rasulullah duduk di masjid. Orang hak sokong dia tu duduk masjid. Ni pun Tok Imin cerak dia kena duduk masjid dah 15 orang ni. 15 orang Tok Imin ni tu yang masjid dah. Ni cerak dia duduk masjid. Kalau tak panggil pun dia kena mari dia ni. Dia tuan masjid dah je. Tapi kalau tuan masjid ni tak mari kot, luar biasa pula dah lah. Kalau kita tengok kampung-kampung Nuri Amai ni, 15 orang ni kena ada di masjid. 5 kali sehari semalam je kena nazir masjid. Lepas tu duduk dalam awatan ayat ni 30 orang. 15 orang, 30 orang tu kalau duduk masjid ni. Bertengah masjid. Tak itu kan? Baru rakyat tengok sedap. Kalau naik, kalau rakyat makmum tengok dia malah pun, dia malah tak banyak hari kalau demo ni hadap sejik. Itu kaedah, kaedah dalam hidup. Ya, kerana Tok Imin ni bab ibu panggil, Nayak ni bapak. Dia ibu dengan bapak duduk dalam sarang, anak tak banyak hari. Tak gitu kan? Dia duduk tiang. Bapak duduk dalam sejik. Tiang. Tok Imin duduk dalam sejik. Ya, orang yang duduk dalam sejik dua nama ya. Rakyat dengan makmum. Rakyat dia ada itan rakyat. Makmum dia ada itan Tok Imin.
Panggala nayak, orang nayak semua ni betul. Ha, insyaAllah, mamung dengan rakyat akan betul. Karena Nabi sudah kata 1,400 tahun. Dua macam. Kalau molek dua ni, maka molek manusia. Kalau rusak dua ni, maka rusak manusia. Simpani iza saluhat. Saluhatin nas. Dua macam Nabi kata umatku. Kalau molek dua ni, molek manusia. Nabi kata 1,400 tahun dah. Simpani min ummati dua macam umatku. Iza saluhat, saluhatin nas. Manakala dua macam ni molek, manusia molek. Mana Nabi bui? Dua macam ni siapa dia? Nabi kata al-ulama tu imi 15 orang. Tu imi, tu cikgu, tu baba molek. Molek ni apa? Kasih saya di dalam buat molek. Kasih saya dalam buat molek, molek. Tak ada retak kasih saya. Ha, tu ulama. Kalau ulama molek, tok imam molek, tok kotik molek, tok bila molek, kamakan molek, cikgu molek, tok guru molek, sebahagian daripada satu juzuk. Kalau burung satu sayap dah molek. Tapi Nabi tak berada di situ. Yang kedua, al-umara. Umara ni pemerintah. Nayak molek, ranayak molek, tok menih molek, tok nebel molek, ceroboh molek. Ha, ni buah-buah pemerintah buah ni. Kalau dua ni molek, Nabi kata, manusia molek. Kalau dua ni rusak, manusia rusak. Ha, tu cara beki. Cara beki kena mari tengok sepanah hak Nabi. Kalau nak cak mutu, kena ada sepanah banyak beki mutu. Kalau sepanah nak beki kereta, kena tengok sepanah kereta. Nak beki agama, sepanah hak Nabi bui, hak Tuhan bui, turut ni. Dah itu ke? Kerana Nabi ni tu Nabi wahyu ke dia. Dia kita tengok dah. Ulama. Saya duduk misal semua. Ulama ni kaki duduk tinggi. Umara duduk di bawah ulama. Habis tu masuk Umar Abdul Aziz merata. Gampar dia merata. 2.5 tahun rakyat habis miskin. Kerana ekonomi dia berjalan kepada rakyat. Hasil peluh rakyat kembali kepada rakyat. Setahun, 2.5 tahun, mana kerajaan dah hari ini nak ukur ekonomi? 2.5 tahun, rakyat habis miskin. Umar Abdul Aziz, meretah yang adil. Kalau itu orang nak jadi umara, kena tengok mai Umar ni. Adil dia, usaha dia, kelakuan dia hari-hari menguai. Ulama yang ada dalam negeri dia serumur ni, alih-alih. Ya mai waspa untuk bui penasihat kepada dia. Tulis. Ulama nampak lagu mana, tulis mari. Ya bui puan kepada ulama. Karena ulama orang yang punya pahami di dalam bab agama. Mari puan ulama, duduk di ulama. Tulis-tulis, bui kepada dia, bui kepada umara. Umara boleh laksana, silakan. Habis itu, di bawah nayak yang kena ada sepah ulama, iaitu tok imam, tok kotik, tok bilah. Demo ni glegok, gligo paterna. Mano pusat kampung? Nadi kampung mana? Masjid. Ni jantung kampung. Jantung kampung, nadi kampung, masjid. Hari ni nadi ni wacai masjid ni jalan tarikh. Jadi dek dek dek. Tak excited. Tengok lepas ada bel apa orang okay, ya. Nadi masjid ni tak derah. Tengok tak ada mati je. Tak itu. Kata-kata kau makan mari tak habis. Panu pergi derah kena. Tapi kau makan sini daklah dua ayat kau makan hok jauh-jauh tu. Demo tak letak, email tak letak, kau makan hok tak mari masjid, kau makan poh tak mari masjid, tak gitu kan. Dua jauh-jauh tu saya minta itu ke? Itulah bobak dia. Habis ni, hari ni, ulama satu sayap. Umara satu sayap. Burung yang tak boleh pergi satu sayap. Tak itu ya? Kalau kita halak tu email hari ni,
Tok Imeh ni kan nyebuah susuh demo dah. Imeh masa Nabi tu, Imeh ada kekuatan. Masa Nabi waktu orang Madinah tu, Imeh yang ada kekuatan. Imeh semerti. Lah ni, nama je Tok Imeh, kekuatan yang tak ada. Haa, demo ni buah susuh. Habis Tok Imeh tak ada kekuatan tu, mari hipat dengan ayat, mari hipat dengan Tok Nebel tak guna, kerana demo ni ada kekuatan. Itu kan? Habis tu kita nak bina kapung, kena pergi keluar. Kena tengok. Kok main hok kajian meretah kita, kena pergi ke halal. Halal, pergi ke halal. Hok Tuhan halal, hok kajian halal. Pergi keluar. Sampai ni. Nah, ayat dengan Tok Imeh, kena duduk sekali. Tok Imeh, ada sepa dia, nak fikir masjid ni. Nak fikir tarikan awak lagu mana. Fikir-fikir, suk di modal. Tulis. Pula kena ayat. Tak kita. Kerana pahanya hak nayak duduk di abotah tu, pahanya hak kita serumur ni. Pahanya tu tak imit nayak nak jaga. Kita nak ambil talih kerana tinggi. Ada dengan kerengah, ada dengan serumur. Kali tu nayak, dia ada cara dia boleh kita ambil. Tak itu ya. Boleh ambil banyak sekali. Lah ni banyak dah, alhamdulillah. Tu hari khabar nayak mungkin-mungkin ni, boleh sekali dengan tu guru banyak dah. Kalau dalam 10 orang, 3 orang, 4 orang dah. Nayak-nayak boleh sekali dengan Tok Guru, boleh sekali dengan Cikgu, boleh sekali. Baru kita boleh buat. Jari ni, Tuhan buat ni. Kalau kita tak ada sekali, tak boleh buat. Makin nasi istah lagi, kalau tak ada sekali, tak boleh buat. Walau besar, besar saja. Walau tinggi, tinggi saja. Itu kan? Tengok jari kita Tuhan buat. 5 ni. Kena sekali. Baru boleh masuk nasi dalam mulut. Kita nak bina kampung, nak bina manusia, kena sekali. Bukan benda halus nak bina manusia ni. Ni alhamdulillah kita ni pucat adalah. Kita di dalam apa ni, mungkin apa sini? Mutiak ni, napa ada pucat-pucat kita akan nak bina masjid ni. Karena nayak dak sekali dengan Tok Imeh ni, orang panggil satu tangga, satu jalan untuk kita nak bina manusia di masjid. Jadi ambil kesedarannya, kita banyaklah. Terima kasih pada Nayak daripada Tok Imeh Tok Kotik Bila ni, boleh kita buat upacara Maulidin Nabi ni melalui kapuh keserumur kita ada. Umara sekali dengan ulama. Umara satu juzuk pada agama. Ulama satu juzuk pada agama. Mari kacau situ. Tengok gula kita nak makan setah lagi tu. Kalau tak kacau, tak sedap. Tak itu ya. Ada kacau. Walau serah dalam tanah pun nampak-nampak hino, tapi yang mari kacau di dalam daging. Sedaplah nah. Inilah Islam bersangat berhajat kepada bersatu. Wa tasimu bihablillahi jami'a. Satulah kamu di atas agama Allah. Wa la tafarraqu, jangan berpecah belah. Tu muka demo sikit. Kamu dia kita buat molek ni. Saya hijau semua. Balik orang tak buat molek ni. Mudahlah orang tak buat molek. Sebab apa Nabi tak buat? Sahabat tak buat. Tabi'in tak buat. Senyap. Tapi jangan marah pada orang buat molek. Pas demo kena ambil kaedah soal lagi. Kata Nabi tak buat, sahabat tak buat ni, tak boleh buat ni. Kaedah ni kaedah rusak. Kaedah punah. Jangan pakai kaedah ni. Gino demo tak buat, Nabi tak buat. Gino timun tak buat, sahabat tak buat. Tak boleh pakai kaedah ni. Kaedah fasidah kalau kita mengaji dalam usul fiqh dia panggil. Mana? Satu ketika. Masa Abu Bakar meretah. Umar suruh Abu Bakar cak Quran. Abu Bakar kata, aku tak cak Quran Umar. Kalau Nabi tak buat. Umar kata, li'annahu wallahi khaira. Anci pun buat Quran ni, molek ni. Hingga Umar ada ulai-ulai pada kajian Abu Bakar. Tuhan buka dada Abu Bakar, terima pengusuran Umar. Umar ni rau nayak. Hak Abu Bakar masa tu. Dia terima orang nayak dia. Tengah masa Abu Bakar jadi khalifah. Jadi nayak. 2 tahun 3 bulan Abu Bakar jadi.
Manakala Quran nak cak hak Nabi tak buat, Abu Bakar terima nasihat Umar, Zaid bin Sabit ni leka, leka hak Nabi. Orang juga tulis wahyu, Zaid bin Sabit ni leka hak Nabi. Zaid kata, hei, Abu Bakar, kalau mu suruh ambil bukit ni, aku rasa ringan lagi. Tapi mu suruh aku kupur Quran ni, Allah, Nabi tak buat. Mana penyakit yang dia mahu buat baru-baru ni, Abu Bakar mari telitah dah. Tapi mujur Umar dah gitu. Ha, akhir-akhir dua orang ni, terselain pada Umar, buat Quran. Ha, jadi, tulis Quran, buat Quran sebuah tu, Nabi tak buat. Bid'ah? Ya. Tapi ulama ahli sunnah kata, ni lah bid'atun wajibun rekoh, kok pasal wajib? Bukan ulama ahli sunnah tu, lima bid'ah tu, ada bid'ah wajib, ada bid'ah makruh, ada bid'ah haruf, ada bid'ah sunat, ada bid'ah haram. Mana bid'ah makruh? Sejik. Sejik walak ni bid'ah makruh ni. Tapi tak ada biar kata gini lah dia. Ada duit ada dia. Ni buh ilma, buh balik ni. Ni bid'ah makruh panggil. Kita menjangkakan masjid, bid'ah makruh. Kerana Nabi buat masjid dia tamah. Letak pelepoh tamah. Ni batu, buah pasir. Kalau punya hujan, masjid Nabi basah. Kalau gitu, tak ada siapa dia kata hak tu. Jadi, orang hak tidak memahai kata makhluk ni tak boleh buat, apa ni orang kata makhluk tak boleh buat, dia sudah. Tapi jangan murih pada orang buat. Balik kita nak buat. Ni kita nak mengaji, balik kita buat. Jadi, gapo isi makhluk hak besar? Isi makhluk hak besar sekalinya ialah nak hidup kelik cara Nabi. Tu isi hak sebenar. Nak hidup kelik cara Nabi, baik cara pakai Nabi, baik cara makan Nabi, baik cara kerja Nabi, baik cara mengetah Nabi, baik cara sosial Nabi, nak hidup kelik. Kerana di dalam makhluk tu dah baca hak tu. Nabi kita tu terikat ingat, oh ni Rasulullah. Apa tengok, kita baca sikit. Hujan ni rahmat. Tapi dia mau dengar, tak tahu dengar. Dengar ni ya? Dengar dia. Hujan rahmat. Bagi tengok kita baca hak Nabi sikit. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam wa sallama nazifan maktunan maktu'a surra biyadil kudratil ilahiyyah. Nak tengok keadaan Tuhan buat Nabi. Diberanakkan Nabi nazifan bersih, maktunan terpotong pusat, berjawi selalu dah. Nazifan maktunan surra biyadil kudratil ilahiyyah. Nabi beranak dengan hal bersih, tak ada berdarah, dengan suci, terpotong pusat, berjawi selalu dah. Bi kudratil ilahiyyah, dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Pada ke budak anak lagu ni? Tak ada. Nabi peminat hendak baca makhluk tu, dia bergari kata, oh Nabi Muhammad ni orang luar biasa. Beranak dia ni pun luar biasa. Kalau gitu kita nak ikut siapa? Nak ikut orang hebat? Oh Nabi hebat. Kerana beranak dia ni hebat dah. Nazifan dengan bersih. Maketunan terpotong pusat. Berjawi. Itu. Tapi sayangnya, Tok Zangi itu kadang-kadang pandai Arabnya tak pandai Melayu. Tak itu ke? Ada tak aku tak cemen? Cemen boleh jadi reti, tak itu ke? Wa wulida sallallahu alaihi wasallam wa sallama nazifan maktunan maktu'a surra biyadil kudratil ilahiyyah. Aduk bucun Allah, Allah. Kau baca ni, kau nak angin. Kau baca pun tak kerti. Kau Allah pun tak kerti. Sama-sama tak kerti. Tapi buat sini kerti lah.
Kalau saya duduk royak tu pun jauh-jauh saja. Lepas kalau kita kaji tengok, tak lebah hak dah buat makhluk ni. Hak dalam makhluk kita ni, boleh baca apa orang? Hak tak imej duduk pergi luar-luar kat kapung tu, hak boleh baca sanggi apa orang? Tak hanya orang, dah. Lepas hak boleh baca tu pula, berapa orang kerti? Tak hanya juga tadi dah. Pahal kerti tu pula berapa orang boleh buat amal. Aduk sikit macam. Ha, jadi, dengan kita ada lagu ni sikit lagi, Nayak kena turut pula satu wicah untuk belajar makhluk. Dalam minggu eh. Tak itu kan? Ha, ini nak care panha sangkung panggil. Kerangka ni kerangka nak care panha sangkung makhluk. Nak wih ro cincin. Tak itu kan? Apa yang dia kata, dia kerti. Seminggu sekali panggil Tok Guru mari. Ngaji wicah makhluk. Wicah tauhid ada-ada lah itu kan? Wicah bekah ada-ada. Wicah tasawuf ada-ada. Kena cari orang wicah sejarah mari. Wih buka isi-isi makhluk yang kita nak baca tu. Baru kita terserok hati. Nak baca, tak itu kan? Baru Allah kena lagu. Lagi pula Nabi beranak. Tayyiban dahinam makhulatan bikuhlil inayati aina. Bahu sedak tubik. Tubik dalam hal bahu sedak. Rambut berminyak, mata bercelok. Celok hak bahasa Tuhan. Kalau celok hak kita bahasa bos tu kurang molek. Ni celok hak bahasa Tuhan. Mana jangok. Nabi kita tubik dengan hajangok tayyiban dahina maqhulatan biqulil inayati aina. Apa tu? Nabi kita ni. Duduk dalam perut tu melekat mari duduk raya dah. Aminah wasamihi iza wadatihi Muhammadan. Mu tanya mu nama dia budak hok budak kandu ni Aminah. Muhammadan namu Muhammad. Liannahu satu mazu'ukbah. Budak ni lah hujur jatuh. Jadi kepuji yang besar. Duk wayak dalam zanggi. Habis tu isteri dia ni. Tengok terus pergi. Tengok pe'e perangan Nabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam. Wasallama sadidal hayai wa tawaduk. Adalah tabiat Nabi, perangai Nabi bersangat tawaduk. Apa tawaduk? Dia tak bago dengan kelebihan. Dia jadi Nabi, dia Rasul, dia tak bago. Mana tawaduk ni orang tak bago dengan pekak. Tok Guru dia tak bago dengan namu Tok Guru. Tok Meni dia tak sombong dengan Tok Meni dia. Tok Nebel dia tak sombong dengan Tok Nebel dia. Nayak dia tak sombong dengan pekak dia. Panggil tawaduk. Habis, hak Nabi tak ada bilik IP. Hingga berdui-berdui mari ni mana Rasulullah? Tak ada tempat kos dia. Ni tawaduk ni lah boleh bergaul dengan orang panggil. Ulama' misal tawaduk ni serupa dengan tanah lemah. Tanah lemah lekat air, orang tawaduk lekat kebajikan. Kali tu nak ajar peminat makhluk tu jangan serombau. Kata kita boleh baca makhluk ni, demo tak boleh baca terendah lakon ada. Kena tawaduk. Sadidal hayai wa tawaduk. Sangat saya malu. Apa malu? Benda haram Nabi tak buat. Benda makruh Nabi tak buat. Khilaful aula Nabi tak buat. Kalau gitu kita peminat awak makhluk haram jangan buat. Haram tak buat dah. Kalau makruh pun jangan buat juga tak imej. Kalau makruh sangat-sangat jangan buat. Buat apa? Hak bahasa Isyak. Tak itu? Hak bahasa Isyak ni kena wikurai sikit. Dengan kita ada makhluk ni wikurai sikit. Kita makan kalau kita nak beli barang-barang ni kita tengok ke tak benda halal. Tengok dia. Tepung ni benda halal ke tak? Tepung ni benda halal ke tak? Tengok. Tapi gini, di darah kok cap sejik kita tak tengok tu. Beli halu dah dah. Awak cap sejik ni kata boleh ada. Lepas tu dia pergi kacuh. Nabi kita pelik. Bakar cap tocang. Dia rokok cap sejik. Dia nak kacuh tocang atau imej.
Tapi buat kita tak ada lah. Tak rayak buat lain aja tu. Ha, ni kena wikurai. Ada orang muluk, ada baca ni kena wikurai. Kerana Nabi kata, siapa dia makan daun bawang, siapa dia makan bawang putih, bawang merah, daun keraci, jangan masuk, mari dekat-dekat aku ni. Ha, jadi ulama kiyah, wakak tu seupama daun bawang, bahu tak molek juga. Ha, kena wikurai sikit. Kena wikurai. Di apa dia? Di apa dia ada bilik kos? Ha, ni peminat. Peminat wakak di sini. Ah, dia pun. Ada tak temen? Dia sejik kita. Ah, kena buat juga. Saya pergi di satu sejik dalam Abu Rahman. Dia buat tempat orang hak tak boleh tinggal kok. Dia buat selah duduk di bucu sejik jauh. Bukit kawasan sejik. Selah luar sejik. Ah, ni buat hak mari semaya jemaah. Hak peminat kok daun. Ha, duduk situ. Tak di bucu jauh sikit. Jangan masuk dekat saja. Saya pergi ke Malaysia. Yang dibawa ke oleh kerajaan. Di kalangan itu guru lebih kurang 30 orang. Masuk dari sekolah Hafiz dalam Limura. Pagar keliling ini. Masuk dengan kereta. Dengan kereta besar. Bawa masuk dengan kereta besar ni. Tuk-tuk. Hak terlekat rokok daun. Hak terlekat rokok ni. Bawa turun kereta nak cucu. Budak-budak Hafiz, eh babo, minta maaf deh. Minta maaf, kawasan ini ustaz-ustaz saya tidak boleh berokok. Ah, kita kata ha guana demo. Dah jadi. Ha, jadi tu gurunya ajar di budak di sana. Kalau Hafiz ni atau ra ni nera ni, siapa dia masuk le pagar dia? Alisa. Karena menghormat ke kalamullah. Sikit lagi kena turun juga. Pakak naik ATM, masjid-masjid ni pun kena buat juga. Ini kawasan masjid. Dilarangkan isak segala bagai-bagai benda makruh. Itu kan? Namai ada dah. Kak. Di pondok ada dah. Tapi masjid kurang ada. Tak gitu kan? Kena buat ATM, kena buat. Kerana Nabi murih. Orang makan benda huduh ni Nabi murih kerana malaikat tak masuk dekat dia. Malaikat tak kena. Kerana itu Nabi malu. Malu nak buat hak haram. Malu nak buat hak makruh. Malu nak buat khilaful aula. Malu nak tinggal hak wajib. Malu nak tinggal hak sunat. Malu ni orang panggil pejanguk iman kita. Al-iman urian. Iman itu bertelanjir. Ada iman telanjir. Waliban suhu pakai ya imi tu at-taqwa, kena takut pada Allah. Atau kena mengaji akidah. Kena mengaji akidah setiap malam. Akidah tauhid ni kena mengaji setiap malam kerana nak wi kuat imi. Nak wi kuat imi, patut nak wi kuat takwa. Al-iman urian imi telanya waliban suhu at-taqwa, kena takut pada Allah. Wazinatuhu al-haya, malu. Malu apa tak ni? Benda haram jangan buat, benda makruh jangan buat, khilaful aula jangan buat. Hak wajib kena buat, hak sunat kena buat. Wa samaratuhu iman nak buah ni al-ilmu. Ha, kena belajar ni. Oh ni kena belajar. Bagai jadi peruntuk ini, kena hidup di masjid ni. Belajar hidup di masjid ni, hak ni kurang kita ni. Saya nak jalan dekat 50 buah masjid dalam cawak jalan. Orang mengaji 100 orang, tubik 30 orang. 70 orang tu tak tubik. Tapi di masjid setiap minggu. Makmum 100 orang, tubik 30 orang. Yang kita sangat duka cita hari mengaji tu, orang jatuh tak lebih pada 15 orang, 20 orang. Orang tinuh banyak. Ini kata email kena fikir juga, nak sah jemaah bukan dengan orang tinuh, dengan orang jatuh. Kalau luar jemaah kau 40, 40 tu pandai pekoh, pandai tersauh, pandai usul, baru boleh bila jemaah. Pas nak boleh bila tu, lazim ngaji ke tak di masjid. Kalau lazim ngaji, bila. Kalau tak lazim ngaji, nak bila tak boleh. Kalau nak zair dengan yakin tak boleh. Ni rasa, saya rasa masjid, bangku pahuh dia. Duk rasa tengok masjid besar ni, banyak orang ni pasal.
Tak itu kan? Nyok nyok nyok. Ah, pecah ada bapuyu. Bapuyu ni ibu ni. Muhammad Allah ni. Ah, ni hok pecah ni. Pang banyak mana makmum ni? 50 orang. Ah. Eh? 60 orang lebih kurang. Ah, tak apa dah. Tapi 60 orang tu hok ngaji banyak mana pula tu? Tak ada biasa peramu. Ya kena peramu ke jadi tak imej tak kotak tak bila ni. 60 orang tu banyak mana hok tu baik mari ngaji. Hok tu hok pandai. Hok tak ngaji nak pandai kena. Tak kita. Mari main wala-wala bong, wala-wala dong. Anak bila tak sah tu. Ah, tu kena pergi. Tekong ni ya mari lah itu kan. Anak belah lembu. Tak itu kan. Tapi nak uri banyak jemaah pula tak payah tak emel. Tak emel waktu ni masjid. Waktu duit. Siapa dia mari semaya jemaah tak tinggal. Sebulan buka tu 500. Lepas apa cerak dah bawa. Tak itu kan. Ah, tu banyak. Tapi tak ada modal tu kena kecek dengan ayah. Hmm, tapi kalau kita ada satu benda-benda lagu tu mudah ya buat. Tak itu kan. Ah, naknya satu. Ini sifat Nabi nak panggil mari pakar di kita semua ni. Nabi tawaduk, kita nak tawaduk. Nabi malu, kita nak malu. Faham mana sifat tawaduk dia? Ya kasifuna allahu wa yarka'u sawbahu wa yahlubu sya'tah. Nabi sanggup jahat kasut sendiri. Jahat kasut sendiri ni Nabi tunjuk tafsir tawaduk tak merak orang. Satu. Yang keduanya Nabi ajar jimat cermat, jangan bazir. Kalau kasut punah tapung dulu, kalau kasut rebah jahat dulu. Nak ajar cermat jangan ajar turut rung. Karena rung ni nak ngenak hok Islam. Kasut tak punah pakai hok tu dulu. Kereta homolek pakai hok tu kalau rung dulu pun tengok Nabi. Ya kesipunak lahu Nabi jahat kasut sendiri. Jahat kasut sendiri nombor satu Nabi nak ajar kerja sendiri. Yang keduanya nak ajar jimat cermat. Wayah lubuk. Yang kesipunak lahu wayar ka usawbahu Nabi tapung kain sendiri. Kau tak lembah baca tiap-tiap hari tu. Tapi tak lembah tak ada takak kau tu. Duk pekut tinggu hangga merah. Tak gitu kan? Kadang-kadang tak lebah pun hok suara sedaknya. Ah, telinga tu hengah merah. Tak reti sekarang habuk juga. Wayarka usau bahu Nabi jahat kain sendiri. Jangan gaduh tahu. Tapung kain sendiri, tapung kasut sendiri. Nak ajar tawaduk, nak ajar jimat cermat. Sena Umar, kain dia masa dia jadi nayak. 12 tapung. Ha, tengok. Umar nak cermat lagi. Satu ketika Umar masa dia jadi nayak, masa dia jadi khalifah, lambat pergi jemaah, duk nanti kain kering. Kain tak banyak lah. Kita huwa banyak lah berda'ah, pergi dah akhir. Banyak berda'ah. Tak gitu ya? Nak pilih orang mana ni, lambat duk pilih orang mana-mana, jadi akhir juga jemaah. Tenang Umar duk nanti kering. Tak gitu ya? Itu kokoh-kokoh beki, kokoh-kokoh beki. Wayah lu busyaktah, peroh susu kambing sendiri, peroh susu kibas sendiri, tapung kasut sendiri, jahat kain sendiri, peroh susu sendiri, tak merak orang. Cara Nabi nak suruh siapa dia boleh. Tapi Nabi ajar contoh tawaduk. Inilah ketua hok sengotin. Siapa dia nak jadi ketua yang berjaya, ikut Nabi. Pakai apa lagi? Wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah. Nabi rajin kerja batu isteri dia. Kan orang perempuan ni lemah. Dia lemah, dia tak agak, dia beranak lagi. Dia mengasuh anak lagi, dia menanak lagi, dia menyayur lagi. Nabi batu dia. Habis tak ada masalah. Isteri banyak tak ada masalah.
Tapi kita kena nak jadi masalah. Kadang-kadang belagak pun tak email. Kerana tak suami malah. Tak tolong isteri. Lah ni, Tuhan uji menjelis tiga wilayah. Tiap-tiap hari 10 orang, 5 orang, orang tinu pergi menjelis nak pasal. Kata nak pasal apakah. Tak kerja apa, babawai dia kata. Kita motong pergi 100 paham, dia tak pergi lagi. Kadang-kadang ini pergi motong, pergi ngakit. Dia bawa mengobok, mai duduk dah kopi. Tapi sini tak ada lah. Hukum lain, duduk ayah hukum lain lah. Kata. Itu, bangku paham ni tak ada juga. Lepas tu klik tanya, nasi masuk lagi. Haa, bini pun nak murid juga lagi tu kan. Dia letih banyak dah. Haa, tak apa. Ada seorang betina tu, hari saya ada-ada. Nyetel trekor di oleh tok suami dia sampai sini. Buruk lebih. Kalau dia tak lagi pergi sapa kentang besar, boleh jadi panah umur dia. Yang kita tunjuk pada menjelih. Suruh pasal. Na'udzubillah semua, na'udzubillah. Ha, kalau itu Nabi, tak jadi masalah rumah dia, kerana Nabi tolong isteri dia. Muluk dia rakyat. Jadi peminat muluk, ada orang muluk ni, jangan buat berkaitan dengan isteri. Kena buat hormat pada isteri. Kena tolong isteri, kalau kita reti muluk. Wa yamsi khalfa ashabihi wa yakulu qallu zahri. Nabi jalan di belakang kaleng-kaleng sobat-sobat gi dulu, dia duduk di belakang. Lil malaikati ruhani. Kerana malaikat duduk keliling Nabi. Ini dalam muluk. Kalau kita dah baca tu. Wa yuhibbun ni sakung pula. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum. Nabi kasih pada orang payah, Nabi kasih pada orang miskin dan Nabi makan sekali mereka itu. Hadis Nabi. Siapa dia kenyi, jiran di keliling lapar, maka orang ni belum sepenuh iman. Siapa dia kenyi perut jenuh jenah, tapi jiran di keliling susah lapar, orang ni iman tak sepenuh. Habis tu Nabi turun pergi ke Musa reka. Tengok orang payah, tengok orang susah, Nabi batu. Wa yusayyi'u jana izahum wa ya'udu mardahum wa yusayyi'u jana. Nabi zarah orang-orang sakit yang ada dalam kampung mereka. Dan Nabi ikut jenazah pergi kubur. Orang jatuh, orang tino jangan pergi. Tak itu kan? Saya mari semayang mayat di kawasan ni tapi jauh, sikit jauh. Kena semayang kubur. Lepas tu orang tino buat ingat lekeng. Saya temu satu tok guru dalam ni kata, temu duk ngajar gapo boleh tak royak orang tino hang mari sapa kubur ni. Satu ketika Nabi manakala pergi Madinah tengok orang tino tok turut mayat yak berjuzuk. Nabi tanya, "Hei, orang perempuan, mung mandi mayat ke?" "Dak." "Mung usah mayat ke?" "Dak." "Ah, klik duk dalam rumah." Nabi peramak orang tino suruh klik duk dalam rumah. Mana tak digemarkan orang tino turut jenazah. Walau cek dia, walau tok dia sekalipun. Ini orang jatuh. Wa yusayyi'u jana izahum. Nabi ikut jenazah di kubur. Sunnah Nabi. Orang perempuan tak? Haa, kena jaga temen ni. Orang perempuan, buat molek dalam rumah je. Tak suruh pergi siapa ke turut jenazah dah. Haa, begitulah. 40 minit. Saya nak kajik 40 minit. Begitulah isi mu'luk. Pertama, isi mu'luk yang kita reka nak beri manusia kena Nabi. Sungoti-sungoti kena. Yang kedua, isi mu'luk nak beri orang kasih Nabi. Yang tiga, isi mu'luk nak beri orang ikut Nabi. Ni tiga utih. Apa hikmat dibuat mu'luk? Makrifatun Nabi. Yang pertama, yang kedua, hubbun Nabi. Yang tiga, ittiba'un Nabi. Dan satu lagi, apa isi mu'luk nak syukur nikmat Tuhan? Dan apakah isi mu'luk? Ialah nak beri manusia ni ingat Nabi. Dan apa isi mu'luk? Iaitulah nak beri manusia ni ikut contoh Nabi. Tu isi mu'luk. Kamu dia manakala isi mu'luk walah tu, haraplah kepada Tok Imi, Tok Kotik, Tok Bila, mula di hari ni,
kena letak di masjid masing-masing, kena mengaji satu wicca cara kemolok. Sejarah Nabi banyak, tapi ambil wicca berzangi mengaji. Ambil di Al-Jay mengaji tu, wirti Melayu tak lebah, tak baca. Wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bittaqaddumi wal awwaliyah. Selawat dan salailah di atas zat yang dulu dan kama dia di Al-Jain kita doa ya. Pakak selawatlah salai di atas zat yang dulu dan kama dia. Kerana Nabi ni tu buat dulu tapi dia jadi Nabi di akhir. Doa ya dalam makhluk tu. Fatuba liman kana ta'zimuhu berjaya bersalah. Mutuahlah bagi orang yang berakhir wak hormat pada Nabi. Apa sunnah Nabi kena buat? Semaya jemaah masjid jangan tinggal. Baca Quran masjid jangan tinggal. Iktikaf ni masjid jangan tinggal. Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam wa sallama ghayata maghamihi wa marmah. Suk bertuahlah kalau orang boleh besarkan Nabi. Orang boleh kenal Nabi bertuah. Orang boleh kasih Nabi bertuah. Orang boleh ikut Nabi bertuah. Inilah isi makhluk yang sebenar. Kalau itu nampak tu baik isi makhluk sebalah tu tu. Peminat awak makhluk tu kena reti. Maka reti telah kena mengaji. Innamal ilmu bita'allumi. Ta'allum ni kita mengaji lah sarah. Kena acak. Innamal ilmu bita'allumi. Tahu tu kalau kau belajar. Pas berapa orang tak lebar belajar makhluk. Belajar baca. Belajar baca baru kelas soal. Kelas tadika. Baru sungguh leik baru. Kena belajar baca, kena. Lepas tu belajar isi dia. Lepas tu belajar tafsir dia. Kadang-kadang banyak tak lebar baca tak kena. Hak se'en je kita se'en. Inilah agak. Kepada Nayak dan kepada Ronayak, orang berkenaan, dukunglah Tok Imeh di masjid ni. Dan Tok Imeh, Tok Kotik, Tok Bila, ambillah sebahagian daripada hasil makhluk ni. Cuba kita pakat mengaji sebuah kitab berzangi. We geti, we baca, we kena. Serta geti makna dan serta geti dengan tafsir-tafsir. Kalau nak mengaji sarah dia, kena kita tengok dalam Madrijis Su'um. Jangan kita buat dengan pok turuk tak reti setekah buk itu. Tak gitu ke? Ni dengan kita adakan sikit-sikit sebanyak ambil saya baca isi-isi molok tu, agaklah tok imam tok kotik tak ila tok di masjid menguwe ngaji sejarah berzangi untuk tahu isi gapo hak kita nak baca. Mudah-mudah kesel molok tu tubik boleh kita buat amal di masjid. Dan kesel molok tubik orang semaya jemaah penuh. Orang mengaji agama penuh dan orang betina yang ada di sejuk ni boleh menuntut urat. Itulah maksud yang kita ada makhluk dengan sepanjang-panjang tahun dan sepanjang-panjang bulan. Mudah-mudahan dengan apa yang saya rekah dalam makhluk ni jadi munafa'at sama. Apa yang kasar, apa yang salah sama kita maaf. Apa yang molek, apa bagus kita ambil mikir. Dan sekali lagi kita bersama-sama kita berdoa. Kepada Nayak kita, kepada orang Nayak kita, sehat dan umur panjang, dan Tok Imeh kita, Tok Kotik kita, Tok Bila kita, dan kepada Tok Guru kita, dan kepada saya, dan kepada babo-babo yang ada ni, supaya umur sehat dan sehat. Kita kuat di dalam ta'at, kita dapat hidayah, dapat berkat dan rahmat. Akhir sekali, kita semua ni, kita ada dalam husnul khatimah, insyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafini wa yukafi mazidahu ya rabbana laka hamdu kama yanbaghi li jalali. Allahumma in Allahumma fil lana wa li walidina wa li masayikina wa li auladina wa li jami'il muslimina wal muslimat kulluhum. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum min ahli kubur kulluhum ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.